What's up guys? Bersama saya lagi dalam channel Tanjuro SD. Okey, hari ini saya akan main game iaitu Among Us Part 2. Kali ini aku main. Harap-harap dapat jadi imposter. Okey, kita try sekali main. Okey, kita try cari grup. Nak cari grup ni. Okey. Okey. Kita ambil grup Indo. Lama. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, senyap. Jadi crewmate. Okay. Tas. Aku. Okay. Dia emergency call pula. Apa pula kali ni? Okay, kita tengok. Weh, pernah tak tahu apa jadi. Tiba-tiba emergency call. Bila aduh, emergency call tiba-tiba. Coy. Buat je lah, buat. Buat. Tengok apa dia bincangkan. Soklat. Wah. Manis. Dia pun tak tahu apa jadi. Jadi saya main vote je. Okay. Kenapa remain ni macam tak ada? Okay. Vote nak. Seorang lagi Shane. Shane tak vote lagi. Eli Shane. Selak terak. Cepatlah undi doi. Vote je lah Shane. Vote je. Ush. Brown kena. Kita tengok dia imposter atau tak. No one's injected. Kenapa eh? Tak ada apa-apa, sama main. Okay. 9, 8, 6, 9, 0. Eh, 0. Eh, salah. 9, 9, 0. Okay. Jangan emergency call lagi, sahabat aku. Emergency call je. Alah, defeat. Kalah kali ni, coy. Ada setan. Setan, coy. Setan ni yang paling baik. Ada 7 orang, cukup. 7 orang, cepat masuk. Nani? Nani, eh? Okay, imposter. Crewmate lagi. Ambil lah. Sorry lah, background ada masalah sikit. Ya, ada light. Masalah light. Okay, dah boleh. Report. Dah mati, cuy. Okay, aku yang report. Tempat orang tak tahu kat mana. I don't know. Tak tahu nak undi siapa. Boleh jadi dia kot. Kau rasa aku vote.
Merah. Okay, tengok hitam. Hitam kot. Frame 4. Frame 4 was an... Frame 4 was imposter. Lah, dia imposter. Dasar setan. Aduh. Reported lagi. Aduh. Tapi aku syak biru yang imposter. But aku dapat biru yang masuk van tadi. Okay, kita tengok dulu. Voting begin with 1. Okay, aku vote. Okay, tengok. Aku vote dulu. Oh, dia bukan imposter. Aduh. Salah mangsa, cuy. Tapi siapa imposter yang sebenar? Aduh. Kita belum tahu lagi. Tak tahu lagi siapa. Aduh, ini kali ketubuh video ni. Tapi panjang. Tak tahu lah panjang ni video. Like. Like Yagami. Oh, like dah fix. Apa ni? Apa ni sana? Okay. Ada time. Apa ni? Alah, dia fake lagi. Lah, dia imposter. Dia fake lagi, guys. Dah dua kali dah kalah ni. Okay, sampai sini je lah video saya hari ni. Okay, I hope you enjoy my video. And don't forget to subscribe, okay? Okay, subscribe tu gratis. Okay. Okay, gerak dulu. Ciao.